Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak meminta pihak yang pernah mentadbir negara perlu memahami proses parlimen bahwa peraturan memberi notis 28 hari sebelum parlimen memulakan persidangan boleh diketepikan di bawah peraturan mesyuarat 9-2-E. Beliau menerusi hantaran di Facebooknya pada Selasa berkata, perkara itu juga tidak menjadi masalah sekiranya kerajaan tidak mau menggunakan peraturan mesyuarat sedia ada untuk mengetepikan tempo minima notis 28 hari. Najib bagaimanapun turut mempersoalkan, adakah kerajaan tidak pernah mendengar frasa sesi parlimen tergempar? Tidak kira kerajaan mempunyai kuasa penuh darurat atau tidak. Jika sesebuah kerajaan tidak mampu mengatasi segala isu perundangan dan peraturan yang ditetapkan sendiri bagi menurut titah majelis raja-raja untuk menghadapi keadaan amat kritikal pada rakyat, jangan harap hendak menyelesaikan masalah rakyat atau mentadbir negara dengan baik, katanya. UMNO melalui presidennya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mendesak kerajaan menghormati titah yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah dan Raja-Raja Melayu agar memanggil sidang parlimen dalam tempo 14 hari daripada tarikh kenyataan dikeluarkan parti itu pada Isnin.